Agensi Pengangkutan Awam Darat menyambut baik usaha sama di antara Sunny Express dan Scania. Satunya, kita menggalakkan untuk penggunaan bas-bas baru ni yang mempunyai ciri-ciri keselamatan yang lebih baik dari segi penggunaan minyak yang lebih efisien dan juga pengurangan pengeluaran emission. Okay. And yang paling pentingnya ialah ia dapat memberi jaminan keselesaan kepada pengguna yang menggunakan perkhidmatan bas ekspres. Dan kami menggalakkan juga operator-operator yang lain supaya mengikuti jejak Sunny Express ni dalam memberikan perkhidmatan kepada rakyat lah. Jadi penggunaan bas baru dengan ciri-ciri keselamatan, keselesaan baru ni, dia sedikit sebanyak dapat membantu APAT dalam mencapai kita punya visi ke arah menyediakan perkhidmatan pengangkutan yang lebih selamat, lebih efisien dan ekonomikal kepada rakyat Malaysia.